Okay, hai, assalamualaikum. Hari ni aku nak share dengan korang satu apps editing dengan handphone saja, iaitu apps CapCut. Korang boleh masukkan video background yang korang nak tanpa menggunakan green screen ataupun blue screen. Korang add, so background tu depends berapa lama korang bercakap lah mengenai situasi yang korang nak ceritakan tu. Okay, sekarang kita dah masukkan background dan kita tekan button overlay, add overlay, dan kita masukkan video yang kita cakap tu. Okay, so sekarang kita boleh size ikut sendiri macam mana kita nak masukkan. Okay, kemudian korang tekan button remove background. Dan okay, so kat sini korang dah boleh tengok dah. Okay, hai, assalamualaikum, bersama aku lagi Arif Nasir. Hari ni aku nak tunjukkan dekat korang satu aplikasi di handphone saja, iaitu apps. Okay, so bila korang rasa dah perfect kedudukan korang dengan background yang korang nak tu, so korang dah boleh render. So tekan button yang ada anak panah tu dan pastikan resolution 1080 dan frame rate 60, dan kemudian export. Okay, tu saja aku rasa yang boleh membantu kita sekiranya kita tak ada green screen ataupun blue screen. Boleh cuba dekat handphone Android. Okay, tu saja perkongsian daripada aku. Assalamualaikum.